I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many others, and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just fake. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to get south. Never gonna make it. There's no way that you make it. Oke, okay, nanti tinggal bersama stream Pesam. Insyaallah. FIFA IQ. Raden, Raden. Ayo, tajuk lagu apa? Nefek fight back ke? Kau jadi beat aku eh? Empat umpanan. Umpanan hidup. Yo, biar kerusuh seseorang. Oh, Puri Cai. Oh,
神のご加護がある限り我らは負けない。Battery. Okay, okay, okay. Dia tak ada puri eh. 6.5. Korang ban je guys. Jangan bagi tu digi tu. Digi fit tu kuat tu. Kalau orang ban. Tak boleh. Patik. Safiq turtle. Ha. Battery. Eh. Bigger. Boom. No. Wow, the benda tu. Oh, alti kagura. Oh, dia dekat dengan aku. Abang Johan. Padahal ni acak-acak multi roll pula. Ya dok. Tiga kau rosak kan? Tiga kau rosak? Ya ke? Asal flicker macam rosak. Flicker siapa? Flicker dia rosak guys tadi. Defense!
Nanti saya emblem berapa lapu? Oh, kau pakai emblem fighter je. Ini saya pakai emblem assassin, guys. Emblem killing spree. Noob. Yo dong. Aku tak ada damage. Sebab aku belalas Athena kan. Tak boleh buy one Bruno, guys. Aku tak ada item ni. Bus. Dia pula dah siap berserker dengan Scarlet tadi. Dia hit je lah, guys. Woi, mati aku gila. Bruno ni. Ringkit aku. Aku pakai emblem killing spree kena makin team. Memang pun lapu-lapu emblem killing spree tak sakit, tak kuat tu, guys. Kau gila kau ni. Maafkan tak dengar ni. Kenapa aku nak faham? Morang pula dah kejar budak ni. Minum nature. Eh, ada mobil kat aku. Aku dah keluar attack kat aku. I need farm. Deep first!
Aku berdetar api ani mabak dia nakim ni. Syam boleh share benda tu ayah. Kau tengok Google je. Benda semua sama. Jump to